اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ya Allah, Engkau Tuhanku, tiada Tuhan selain Engkau. Engkau ciptakan aku dan aku hamba-Mu, dan aku berada dalam janji-Mu menurut kemampuanku. Aku berlindung denganmu daripada kejahatan yang kulakukan. Aku sedari nikmat-Mu kepadaku, dan ku sedari akan dosa-dosaku. Ampuni aku, ampuni aku, ampuni aku, kerana sesungguhnya tiada yang dapat mengampunkan dosa kecuali Engkau. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ya Allah, Engkau Tuhanku, tiada Tuhan selain Engkau. Engkau ciptakan aku dan aku hamba-Mu, dan aku berada dalam janji-Mu menurut kemampuanku. Aku berlindung denganmu daripada kejahatan yang kulakukan. Aku sedari nikmat-Mu kepadaku, dan ku sedari akan dosa-dosaku. Ampuni aku, ampuni aku, ampuni aku, kerana sesungguhnya tiada yang dapat mengampunkan dosa kecuali Engkau. Allahumma anta rabbi la ilaha السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء
قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء صدق الله العظيم. Maksudnya, dan mereka sekalian tetap akan berhimpun menghadap Allah untuk dihisap pada hari kiamat. Kemudian orang-orang yang lemah yang menjadi pengikut kepada orang-orang yang sombong takbur itu akan berkata kepada mereka yang menjadi pemimpinnya, sesungguhnya kami telah menjadi pengikut kamu, maka adakah kamu dapat menolak daripada kami sedikit dari azab Allah? Mereka menjawab, kalaulah Allah menunjukkan jalan selamat kepada kami, tentulah kami tunjukkan jalan itu kepada kamu. Sekarang sama sahaja kepada kita, sama ada kita menggelisah dan mengeluh atau kita bersabar. Tiadalah sebarang jalan bagi kita untuk melepaskan diri dari azab itu. Dan berkatalah pula syaitan setelah selesai perkara itu, sesungguhnya Allah telah menjanjikan kamu dengan janji yang benar. Dan aku telah menjanjikan kamu lalu aku mungkiri janjiku itu kepada kamu. Dan tiadalah bagiku sebarang alasan dan kuasa mempengaruhi kamu selain daripada aku telah mengajak kamu lalu kamu terburu-buru menurut ajakanku itu. Maka janganlah kamu salahkan daku, tetapi salahkan diri kamu sendiri. Aku tidak dapat menyelamatkan kamu dan kamu juga tidak dapat menyelamatkan daku. Sesungguhnya dari dahulu lagi aku telah kufur ingkar perintah Allah yang kamu sekutukan daku dengannya. Sesungguhnya orang-orang yang zalim, yang meletakkan sesuatu pada bukan tempatnya, beroleh azab yang tidak terperi sakitnya. Dan dimasukkanlah orang-orang yang beriman dan beramal soleh ke dalam syurga-syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Mereka kekal di dalamnya dengan izin Tuhan mereka. Ucapan selamat sentiasa mereka dapati dari malaikat di dalam syurga-syurga itu. Tidakkah kau melihat, wahai Muhammad, bagaimana Allah mengemukakan satu perbandingan, iaitu kalimah yang baik adalah sebagai sebatang pohon yang baik
yang pangkalnya, yakni akar tunjangnya tetap teguh. Dan cabang pucuknya menjulang ke langit. Ia mengeluarkan buahnya pada tiap-tiap masa dengan izin Tuhannya. Dan Allah mengemukakan perbandingan-perbandingan itu untuk manusia. Supaya mereka beringat mendapat pelajaran. Dan bandingan kalimah yang jahat buruk. Samalah seperti sebatang pohon yang tidak berguna. Yang mudah terbongkas akar-akarnya dari muka bumi. Tidak ada tapak baginya untuk tetap hidup. Allah menetapkan pendirian orang-orang yang beriman dengan kalimah yang tetap teguh dalam kehidupan dunia dan akhirat. Dan Allah menyesatkan orang-orang yang berlaku zalim pada diri mereka sendiri. Dan Allah berkuasa melakukan apa yang dikehendaki. Masih lagi kita membicarakan, menafsirkan surah Ibrahim. Surah yang ke-14 pada juzuk yang ke-13. Bermula daripada yang ke-21 sehinggalah ayat yang ke-27. Ayat-ayat yang kita bacakan ini menceritakan tentang dialog yang berlaku di dalam neraka. Antara pengikut dan juga pemimpin. Dan di antara syaitan dan juga manusia. Serta menceritakan bagaimana balasan bagi orang beriman. Dan malaikat yang senantiasa datang mengucapkan salam. Kemudian Allah Ta'ala juga menjelaskan dalam ayat-ayat yang kita bacakan ini. Sebab dan juga kenapa mereka masuk neraka dan kenapa mereka masuk syurga. Dalam dua kelompok manusia yang dijelaskan sebelum ini, maka Allah Ta'ala memberi perbandingan kalimah yang baik dengan kalimah yang buruk. Yang kalimah iman kepada Allah, kalimah yang baik. Dan kalimah kufur kepada Allah, yang diberikan perumpamaan sebagai pokok yang tidak memberi manfaat. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala menegaskan bagaimana orang beriman dijaga oleh Allah. Dengan kalimah tauhid yang suci itu, hidup dan matinya. Sehinggalah mereka bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan kalimah itu. Ini sinopsis kepada ataupun makna umum pada ayat-ayat yang kita bacakan. Bila Allah Ta'ala menceritakan tentang dialog yang berlaku di dalam neraka. Sebab dalam ayat sebelum ini kita dah cerita bagaimana bandingan orang kafir itu amalan-amalan mereka sia-sia. Dan mereka dimasukkan ke dalam neraka. Dan mereka akan meminum air danau, air yang busuk, yang menggelegak. Dan didatangkan azab mereka dengan pelbagai bentuk kesakitan yang berupa kesakitan kematian. Yang tidak mampu untuk mereka melepaskan diri daripada azab yang seksa itu. Selain daripada azab-azab yang pelbagai. Maka Allah Ta'ala sesudah menyebut tentang bagaimana sia-sianya orang kafir, amal kebaikan mereka, bagaimana azab dan bagaimana hukuman Allah Ta'ala yang keras kepada mereka, tanpa ada sebarang pengurangan, tanpa ada sebarang rahmat, dan tanpa dibenarkan syafaat oleh mana-mana Nabi dan Rasul, dan juga mana-mana manusia yang lain. Kerana sepakat ulama, orang-orang kafir tidak menerima syafaat. Dan tidak diringankan azab. Allah berfirman, la yukhaffafu anhumul azab wala hum yunzarun. Mereka tidak akan diringankan azab dan mereka tidak akan diberi tempoh berehat. Rehat pun tak boleh. Kerana kekal dalam azab. Maka Allah Ta'ala menceritakan apa yang berlaku di dalam neraka itu. Iaitu dialog. Ketika mana semua manusia berada pada hari akhirat dan masing-masing mendapat balasan-balasan perbuatan mereka, faqala du'afa, maka berkatalah para pengikut. Perkataan du'afa merujuk kepada matbu'in atau merujuk kepada al-atba', para pengikut. Kenapa para pengikut disebut du'afa? Sebab mereka malas berfikir, percaya bulat-bulat pada pemimpin. Sehingga kalau pemimpin bawa pada kebinasaan, mereka ikut.
Walau kita diajar, walaupun dalam Islam kita ada pengikut, kita ada pemimpin. Namun walau bagaimanapun seorang tu jadi pengikut, maka mereka perlu berfikir supaya mereka tidak mengikut secara membabi buta. Mereka ikut dengan dalil. Sebab itu para ulama kita setiap kali mereka menyebut tentang hukum, mereka bawa dalil. Supaya kita tidak diajar ikut secara sembrono ataupun hidup ataupun ikut secara ta'assub. Maka Allah menceritakan bagaimana orang kafir pengikut secara ta'assub pada kekufuran. Mereka digambarkan oleh Allah sebagai du'afa, lemah. Bukan lemah tubuh badan, lemah berfikir. Mereka berkata kepada pemimpin-pemimpin mereka, "Inna kunna tabi'ina lakum, muqallidina fi a'mal, na'tamiru bi amrikum, wa naf'alu fi'lakum, fakafarna billah, wa kadzabna ar-rusul, mutaba'atan lakum, fahal antum tadfa'una anna al-yawm ba'da 'adzabillah, kama kuntum ta'uddunana, wa tamannawna." Kata para pemimpin, para pengikut, "Wahai para pemimpin kami, wahai orang-orang yang kami ikuti, kami dulu ikut kamu dan meniru semua perbuatan kamu. Apa yang kamu suruh kami ikut. Maka kami kufur pada Allah. Kami mendustakan Rasul-Rasul. Kami ikut kamu. Apakah hari ini kamu akan menyelamatkan kami daripada azab Allah? Sebagaimana kamu dulu sebut-sebut dan kamu dulu sentiasa berbangga-bangga dan bercita-cita. Tak apa, kata pemimpin. Kufur pada Muhammad, kufur pada Nabi-Nabi, kami akan jaga kamu. Kami akan pelihara kamu. Itu kata-kata mereka di dunia. Maka pengikut ini minta balik apa yang telah dijanjikan. Mereka berkata kepada pemimpin mereka, "Inna kunna lakum taba'an." Dulu kami ikut kamu. "Fahal antum, adakah kamu mughnuna anna?" Boleh menolong kami pada hari ini min azabillah, daripada azab Allah, min syai', sikit pun tak apa. Sikit pun tak apa, agak-agak kurang satu hari pun okeylah. Sebab kamu pemimpin. Sedangkan azab ini tidak dikurangkan walaupun sedikit. Qalu, maka pemimpin mereka menjawab. Mereka jawab kepada pengikut-pengikut mereka, "Lau hadana Allah la hadainakum." Kami dulu kalau kat dunia dapat petunjuk, nescaya kami pun akan berikan petunjuk ini pada kamu. Tapi oleh kerana kami sesat, maka sesat juga kamu ikut kami. Kalau kami dapat petunjuk. Kalaulah perkataan ini mereka tuturkan di dunia dahulu. Tapi malangnya mereka menuturkan dengan penyesalan pada hari akhirat kelak. Yang sudah lagi tidak ada nilainya, sudah lagi tidak ada maknanya. Bila mereka berkata, kalau dahulu kami memang dapat petunjuk, kami akan ajak sekali kamu dalam petunjuk. Tapi malangnya kami berada dalam kesesatan. Maka hari ini kata mereka, "Sawa'un alaina, sama je. Ajazikna, kita nak mengeluh. Am sabarna, atau kita nak sabar dengan azab Allah. Malana min mahis." Kita tak akan jumpa lagi jalan keluar. Kita tak akan ada lagi penyelamat. Kita tak akan ada lagi tempat kita nak lari. Artinya nanti dalam neraka, dialog ini kata ulama tafsir, dalam neraka, sebagaimana dalam banyak ayat-ayat yang lain yang menceritakan tentang kataan sama dengan ini, Allah Ta'ala berfirman, "Wa idh yatahajuna fin nar, fayaqulu ad-du'afa'u lilladhina istakbaru, inna kunna lakum taba'a, fahal antum mughnuna anna nasiban minan nar, qala alladhina istakbaru, inna kullun fiha, inna Allah qad hakama bainal ibad." Dan pada hari kiamat kelak, ahli neraka berbalah antara satu sama lain. Yatahajun, bergaduh, berbalah. Lalu berkata orang yang dulu mengikuti kepada pemimpin mereka yang sombong dulu di dunia, "Kami dulu ikut kamu, tak bolehkah kamu tolong kami sikit daripada azab api neraka?" Maka berkata pemimpin mereka, "Kami macam kamu juga diazab. Kami juga dihukum oleh Allah. Sesungguhnya Allah telah memutuskan hukumannya. Dah tak boleh nak buat apa." Dalam ayat yang lain, Allah Ta'ala menceritakan ketika mana para pengikut ini meminta Allah mendatangkan azab yang berganda pada pemimpin mereka. Mereka berdoa kepada Allah, "Rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna as-sabila. Rabbana atihim dhi'faini minal azab wal'anhum la'nan kabira." Ya Allah,
Kami dulu ikut ketua kami, ikut pemimpin kami. Tetapi mereka telah menyesatkan kami dari jalan-Mu. Wahai Tuhan kami, datangkan kepada mereka azab yang berganda. Datangkan kepada mereka hukuman yang berganda. Dan laknatlah mereka dengan laknat yang paling besar sekali. Ini penyesalan pengikut. Kerana itu tuan-tuan sekalian, perhatikan siapa yang kita ikut. Apakah yang kita ikut ini boleh menyelamatkan kita dari azab Allah atau tidak? Apakah yang kita ikut nanti boleh beri syafaat pada kita atau tidak? Apakah yang kita ikut nanti mungkin menambahkan azab dan kemurkaan Allah Ta'ala? Maka gunakan akal. Guna otak. Jangan nanti akhirat baru nak menyesal. Dan berdoa kepada Allah. Maka di sini kita lihat orang kafir berdoa. Lalu timbul persoalan, apakah boleh orang kafir berdoa di dunia sebagaimana mereka juga diceritakan berdoa di hari akhirat kelak? Kalau kat dunia ni tuan-tuan sekalian adalah orang kafir doa untuk kita. Atau kita duduk makan sekali dia pun tolong baca doa makan. Rabbana dia baca, Allahumma barik lana fima razaqna, kita pun amin. Atau kita suruh dia baca. Atau bulan puasa ke, dia pun baca doa. Dia apa? Sebab dia dulu tadika Islam. Allahumma lakas sumna wa bika amanna wa ala rizkika aftarna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zahabaz zama wa abtallatul uruq wa thabatul ajr insyaAllah. Kita pun amin. Boleh tak? Harus. Boleh. Dengan dua syarat. Yang pertama, dia minta dengan Allah. Bukan minta dengan berhala. Kalau minta dengan berhala, haram kita mengaminkannya. Haram kita menyuruhnya. Kalau kita kata boleh tak awak doa depan berhala awak biar saya lulus periksa. Hukumnya haram dan membawa pada syirik. Tapi kalau dia kata boleh tak saya nak doa untuk awak. Awak nak doa dengan siapa? Kalau awak nak doa dengan Allah, boleh. Syarat yang kedua, waktu mana kita meminta dia baca doa, maka kita tak rasa bahawa dia lebih baik pada kita kerana kekafirannya. Tidak. Atau agamanya lebih hebat pada kita. Maka ini dua syarat. Jadi boleh, kalau orang kafir doakan kat kita. Contoh kita sakit di hospital, dia pun doa. Moga Allah sembuhkan awak. Okey, boleh. Tapi kalau dia kata, moga dewa-dewa disebut, disembuhkan awak, kita kata tak. Saya tak nak. Saya tidak mengaminkan doa tadi kerana diharamkan kita mengaminkan doa yang mereka minta selain Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah doa orang kafir mustajab? Orang kafir kau doa mustajab atau tidak? Sebagian ulama mengatakan mustajab kau didoakan kebaikan untuk kita ataupun kebaikan untuk dia. Tapi tidak mustajab untuk didoakan untuk dia sahaja pada hal-hal duniawi dia. Kalau didoa nak dapat hidayah mungkin mustajab. Ini tentang hukum yang kita dengar kadang-kadang ialah setengah orang kita doa. Ataupun kadang-kadang saya ingat dulu zaman kita cikgu jaga periksa. Kita pun kata pada anak murid, okey semua berdoa pada Tuhan masing-masing. Maka perbuatan ini berdosa. Kalau kita kata semua berdoa pada Allah supaya kita lulus. Maka okey. Baik kalau kita suruh didoa minta dengan berhala, kita menyuruh perkara maksiat. Tak boleh. Artinya kita kena tahu benda ni. Kadang-kadang ialah kita kan nak harmoni sangat dengan orang kafir. Tapi kita tak tahu batasan. Tangkap muak je. Okey, yang Islam doa, yang kafir doa cakap kafir. Apa pula nak cakap macam tu? Maka kita tegas doa pada Allah semua supaya awak semua berjaya. Dan saya doa pada Allah awak berjaya. Okey, kita beritahu dia Allah mustajabkan doa. Jangan kita kata pula yang Islam doa pada Allah. Yang ni doa ke Buddha, ni doa ke Ramayana, ke Krishna, ke itu. Maka ini perbuatan yang diharamkan kerana kita menyuruh pada maksiat. Tapi macam mana? Diam sudah. Tentu orang kafir pun tak ada cakap benda ni. Kita lebih sudu pada kuah. Maksud nak tunjuk harmoni sangat. Jadi bodoh kita pula. Sehingga melangkaui sempadan. Kita dah beritahu dalam hal akidah ni sensitif. Kita tuan-tuan dalam harmoni dengan orang kafir. Semua hal-hal kemanusiaan boleh. Boleh sampai hal agama, rujuk pada orang ni. Kalau sampai bab ni, benar. Satu ketika ada orang kafir. Bila keluarga dia mati, dia kata, ke mak saya, makcik boleh tak buat tahlil ke keluarga saya? Kita bagi duit buat tahlil. Mak saya menjawab, mana boleh haram. Tak sampai. Tak dapatnya sebab mati kafir. Cakap terang-terang. Jangan pula, oh demi Allah tak apa-apa, kita buat tahlil, kita doa biar masuk syurga. Kan nampak bengong kita. Jadi benda tu bukan sekadar nampak bodoh kita. Boleh rosak akidah kita.
Maka orang kafir ya, dia doa apakah dia akan mustajab doanya? Pada perkara kebaikan Allah beri pada dia hal duniawi. Kalau dia minta hidayah pun Allah bagi. Hal duniawi. Tapi dah hal yang Allah tak mustajabkan doa dia. Dengan maksud tidak mustajabkan, Allah tidak memberkati apa yang diperolehinya. Bukan dijadikan dijauh pada Allah, daripada Allah SWT. Apakah kita pula boleh doa kepada orang kafir? Boleh tak kita doa pula untuk orang kafir? Padahal hal duniawi boleh. Kita minta dia panjang umur boleh. Dia benarkan. Sebagaimana sabit dalam perbuatan Nabi SAW. Tapi untuk doa supaya ampun dosa dia, ijma' ulama' hukumnya haram. Dia doa biar Allah ampun dosa dia. Atau dia doakan biar dia masuk syurga, yang dah mati, maka hukumnya haram secara ijma' ulama'. Sepakat ulama'. Tapi doa nak suruh biar dia panjang umur, doa biar dia berjaya periksa, tak salah. Dah hal duniawi dia. Yang dia nak. Bila dia buat baik pada kita dan sebagainya. Okay, saya doakan awak, nanti awak akan bisnes bagus. Memang itu dia nak. Tak ada masalah doa seumpama itu. Tapi doa pada perkara-perkara yang bersifat pengampunan dosa, rahmat Allah Ta'ala ni tak boleh. Tapi kalau kita kata kita doa supaya dia dapat petunjuk. Saya akan doa awak dapat petunjuk. Itu boleh. Sebagaimana Rasulullah mendoakan kepada Abu Jahal dan mendoakan kepada Umar Al-Khattab sebelum Islamnya. Supaya mendapat petunjuk. Dan Allah Ta'ala memulihkan Umar Al-Khattab. Untuk memeluk Islam. Dengan berkat doa Nabi SAW. Sebagaimana Nabi doakan kepada ibu Abu Hurairah. Bila dia mengutuk Rasulullah. Maka datang Abu Hurairah dengan keadaan menangis. Ya Rasulullah, doakan untuk ibuku. Ya aku bimbang yang akan dilaknat oleh Allah sebab dia dah kata macam-macam pada Nabi SAW. Lalu Nabi menyatakan, Allahumma hdi umma Abi Hurairah. Ya Allah, berilah petunjuk kepada ibu Abu Hurairah. Akhirnya bila Abu Hurairah balik rumah, ibunya sedang solat. Dah masuk Islam dah. Ibunya sudah melihat perbuatan Abu Hurairah dan telah menigunya. Dan oleh kerana Abu Hurairah, kerana kecenderungannya untuk ibunya masuk Islam, maka setiap ibadat tu dibuat kuat-kuat depan mak dia, biar mak dia dengar. Maka ini dalil-dalil tentang doa petunjuk pada orang kafir ini sepakat ulama boleh. Doa pada manfaat duniawi juga boleh. Doa pada perkara yang sifat rahmat, pengampunan ini haram secara ijma'. Manakala orang kafir pula doa pada kita dengan dua syarat harus, kau didoakan kepada Allah, bukan doa dengan berhala dan sebagainya. Yang kedua, waktu kita minta didoakan, kita tak menganggap dia lebih baik pada kita. Dari sudut agamanya. Anutan tidak. Kan Islam itu tinggi. Al-Islamu ya'lu wala yu'la alih. Islam itu tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi dari Islam. Allah menceritakan tentang bagaimana doa orang kafir akhirat kelak. Bila mereka berkata, Rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna as-sabila. Rabbana atihim di'afaini minal azab wal'anhum la'nan kabira. Ya Allah, kami dulu dengar, patuh ikut pemimpin kami, orang-orang besar kami, tapi mereka sesatkan kami dari jalanmu. Ya Allah, datangkan kepada mereka, timpakan kepada mereka azab yang berganda dan laknat mereka dengan laknat yang sebesar-besarnya. Baik, lepas habis dialog pengikut dengan pemimpin, berlaku dialog manusia dengan syaitan pula. Sebab ini hari salah menyalahkan. Yang pengikut duk salah pemimpin. Pemimpin juga cuba berlepas diri. Yang kamu ikut aku tu kenapa? Tak boleh fikir. Lalu mereka sama-sama menyalahkan syaitan pula. Maka syaitan juga berlepas diri. Syaitan juga berlepas diri. Bila Allah Ta'ala menceritakan dialog dengan syaitan pula. Waqala syaitan. Dan berkata syaitan. Apa maksud syaitan? Syaitan ini ialah, dalam ayat ini maksudnya iblis. Ketua pada syaitan. Ini wakil iblis. Wakil kepada seluruh syaitan-syaitan ialah iblis. Lamma qudiyal ketika mana sudah diputuskan ahli syurga dalam syurga, ahli neraka dalam neraka, dan dialog ini juga dalam neraka. Iblis berkata, Innallaha wa'adakum wa'adal haq. Allah telah janji-janji yang benar. Melalui nabi-nabi dan rasulnya. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Manakala aku cuma berjanji palsu. Yang aku kata nak tolong kamu, yang aku kata nak bantu kamu, aku palsu, aku bohong je. Wa ma kana li 'alaikum min sultan. Dan sebenarnya aku bukanlah punya kuasa ketika mana aku menyuruh kamu mengikuti aku. Kamu yang terburu-buru ikut aku. Ini menunjukkan bahawa syaitan cuma mewaswaskan, yang mengikutinya ialah syahwat, nafsu. Syaitan dia tak ada kekuasaan untuk menghasut manusia secara direct.
Melainkan mereka mewaswaskan hawa nafsu manusia. Mewaswaskan apa yang menjadi kelemahan manusia. Akhirnya dengan waswas tadi, mereka terburu-buru mengikuti syaitan. Sebab tu kata syaitan, wa ma kana li alaikum min sultan, aku tak ada kena mengena dengan sesat kamu. Illa an da'utukum, melainkan memang aku ajak kamu, memang aku waswaskan kamu. Fastajabtum li, yang kamu terburu-buru ikut aku, kenapa? Fala talumuni, jangan cela aku. Walumu anfusakum, cela diri sendiri. Syaitan pun takut. Kalau dia kata aku dah berjaya sesatkan kamu, maka azabnya berganda. Kerana waktu itu, pada hari kiamat kelak, masing-masing takut untuk mengaku mereka salah, melainkan mereka menyalahkan orang lain. Dengan ini mereka akan diringankan azab atau dilepaskan, tetapi itu semua harapan palsu. Kerana hari ini tak ada orang boleh salahkan sesiapa, tapi salahkan diri sendiri. Tak ada orang boleh salahkan syaitan, tak ada orang boleh salah mak dia, salah ayah dia, salah kawan dia, salah ustaz dia, tak boleh. Masing-masing menyalahkan diri sendiri. Sebab itu Iblis kata, walumu anfusakum, salahkan diri kamu. Ma ana bimusrikhikum, aku tak boleh tolong kamu. Wa ma antum bimusrikhi, kamu pun tak boleh tolong aku. Inni kafartu bima asyraktumuni min qabl, aku dah lama dah berlepas diri daripada setiap sekutu-sekutu yang kamu sembah dulu. Innadh zalimina lahum azabun alim, sesungguhnya orang yang zalim ini, yang tidak menyembah Allah, yang meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, lahum azabun alim, bagi mereka azab yang pedih. Tetapi bila kita sebut syaitan, maka syaitan ini kalau dalam ayat ini merujuk kepada iblis. Tetapi kalau kita sebut syaitan, semua syaitan ini ialah kalangan jin. Bila Allah menyebut tentang iblis, Allah menyebut wa kana minal jin fa fasaqa an amri rabbih. Iblis itu sendiri daripada spesies jin. Dan dia telah kufur, dia telah fasik dalam mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, persoalannya, apakah syaitan ini mati atau tidak ketika mana di dunia? Para ulama mengatakan yang tak mati, yang diberi tempoh sampai hari kiamat cuma iblis orang je. Ataupun iblis ekor je. Sebab iblis yang doa dengan berkata, Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Qala innaka minal munzarin. Wahai Tuhanku, panjangkan umurku sehingga kiamat baru matikan aku. Adapun setan-setan lain, syaitan-syaitan lain, jin-jin lain, semuanya mati sebagaimana maksud manusia mati. Walau sebahagian mereka lebih panjang umur daripada sebahagian mereka, tapi mereka mati. Kata Ibn Abbas, al-jinnu yamutuna illa iblis. Semua jin akan mati. Melainkan iblis tak mati sehingga berlaku kiamat baru dia mati. Ini menolak salah faham setengah orang kata, oh setan-setan ni tak mati. Setan mati macam kita juga. Sebab Allah berfirman, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu akan mati. Qarin, kalau kita sebut qarin, pendamping manusia, pun akan mati. Bila dia mati, maka itu urusan Allah. Mungkin dia mati umur 100 tahun, mungkin 200 tahun. Yang tak mati-mati dari dulu sampai sekarang, iblis. Ada pun setan-setan yang lain, jin-jin yang lain, mereka mati sebagaimana manusia mati. Bagaimana? Sebab mereka mati macam sebab manusia mati. Ada yang mati kerana panah putih. Dan kebanyakannya mati di panah putih. Ada yang mati mungkin sebab penyakit itu, penyakit ini. Ada yang mati sebab peperangan. Ada yang mati dengan sebab permusuhan sesama mereka. Ada yang mati kena sihir. Mereka sama-sama mereka pun sihir. Di kalangan jin ni ada tok bomo jin yang mereka sihir sesama mereka. Penyihir-penyihir jin yang menyihir jin. Artinya bukan kata manusia jadi tok bomo, jin pun dia ada tok bomo dia. Dan kadang-kadang jin menggunakan manusia sebagaimana manusia menggunakan jin. Dia duk pakat guna. Sebagaimana Allah sebut dalam Quran, Rabbana istamta'a ba'duna ba'dan. Wahai Tuhan kami memang mengambil manfaat antara satu sama lain. Manusia mengambil manfaat daripada jin, jin mengambil manfaat daripada manusia. Manusia guna jin untuk sihir, jin guna manusia untuk sihir jin. Maka semua benda ini berlaku di alam jin. Supaya kita jawab persoalan yang kata semua setan tak mati melainkan hari kiamat. Bukan. Yang mati waktu kiamat cuma iblis. Yang lain-lain mati mengikut zaman waktu yang Allah tentukan.
Mungkin ada umur 50 tahun dah mati, 60 tahun mati, 70 tahun mati, 100 tahun mati. Tengoklah. Qari yang mendamping orang beriman. Yang bila dilahirkan, maka dia bersama untuk usik, bermula dengan awal usikannya, tangisan anak-anak kecil. Itulah usikan syaitan yang pertama. Waktu dia menjenguk ke dunia ini. Kemudian dia terus bersama manusia. Sehinggalah manusia mati. Dan selepas manusia mati, dalam beberapa tempoh dia pula mati. Ini Qari. Dan ini syaitan. Siapa tak mati? Cuma iblis. Tak mati dia dengan maksud sampailah hari kiamat. Sebab hanya iblis yang mendoakannya. Dan dia tak pernah kata, Rabbi anzirni wa dhurriyyati ila yaumi yub'atsun. Ya Allah, engkau panjangkan umur aku dan zuriat keturunanku sampai hari kiamat. Tak. Dia kata dia je. Untuk menunjukkan ini adalah khusus kepada iblis saja. Maka berlaku salam menyalah antara manusia dengan syaitan. Maka syaitan jawab dulu-dulu lagi. Aku tak ada kaitan, aku tak ada kuasa yang mempengaruhi kamu. Kamu sendiri yang ikut aku. Fastajabtum li. Kamu terburu-buru ikut aku. Fala talumuni. Kamu jangan marah aku. Kamu jangan cela aku. Walumu anfusakum. Kamu cela diri sendiri yang kamu ikut. Kenapa? Tetapi kaedahnya betul. Kaedahnya bahawa bila kita buat salah, lalu orang tanya kenapa buat salah? Saya ikut dia. Tak diterima. Habis akal yang Allah beri tu buat apa? Itu kadang-kadang kita pun sebut ayat mudah. Habis kalau dia makan tahi, kau makan tahi lah. Ayat kita dulu. Kalau kata buat salah, sebab apa? Ikut abang. Habis kalau abang mau makan tahi, mau makan tahi. Tak makan tahi pula. Contoh ayat marah. Nak tunjuk bahawa apa pun, kita tuan-tuan kalau ngikut orang sekalipun, biar guna akal. Kita ikut orang, kau nampak dia sesat, kita cepat-cepat fikir, cari jalan yang baik, yang membawa kita kepada petunjuk. Jadi kita pun tak ada alasan sebab masing-masing Allah beri akal. Masing-masing Allah beri ilmu. Apatah lagi perkara besar, hal akidah, hal agama. Orang semua berhala, dia semua berhala. Orang percaya jin, dia percaya jin. Orang percaya ramalan bulan, dia percaya ramalan bulan. Percaya ramalan hari lahir, dia percaya ramalan hari lahir. Maka ini semua perbuatan-perbuatan yang syirik, yang kufur, yang boleh buat merosakkan iman. Tapi jadi ngikut tak nak fikir. Sebab itu tuan-tuan sekalian, umat Islam ialah umat yang diajar senantiasa berfikir. Diajar berfikir. Dan Islam, umat yang sentiasa diajar nasihat menasihati. Kerana itu tidak ada pemimpin Islam yang sebenar membawa kita pada jalan yang sesat. Sebab waktu mandi bercakap kita diajar kita berfikir. Dengan betul. Dan dia tak pernah menutup ilmunya. Cari yang baca, ni bukunya, ni kitabnya. Maka semuanya akan mendapat atau semuanya boleh berfikir dengan apa yang telah mereka pilih. Kemudian kata Allah, lepas habis dialog ahli neraka sesama mereka antara pengikut dengan pemimpin dan antara manusia dengan syaitan. Lalu Allah menyebut pula balasan orang yang beriman. Kata Allah, wa udkhilal ladzina amanu wa amilus solihat, dan dimasukkan orang-orang yang beriman dan beramal soleh, untuk menunjukkan iman tidak sempurna tanpa amal soleh. Dan untuk menunjukkan bahawa iman bertambah dan berkurang dengan amal soleh. Dan bila Allah menyebut perkataan amilus solihat, dan mereka yang beramal dengan perkara-perkara yang soleh, menunjukkan amalan soleh itu banyak. Amalan soleh itu banyak dan mengikut kemampuan masing-masing. Jannatin tajri min tahtihal anhar, dimasukkan dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya. Biizni rabbihim, dengan izin Tuhan mereka. Tahiyyatuhum fiha salam, maka ucapan tahniah, ucapan yang diberikan kepada mereka sentiasa ucapan-ucapan yang baik yang datang daripada malaikat-malaikat ni yang mulia. Setiap hari malaikat-malaikat akan masuk bertemu dengan orang beriman dalam syurga, sebagaimana Allah sebut dalam ayat yang lain, hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum, sehingga bila mana dibuka pintu syurga, lalu masuklah seluruh ahli syurga, berkatalah malaikat penjaga syurga, salamun alaikum, sejahtera ke atas kamu, selamat ke atas kamu. Dalam ayat yang lain, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum, dan malaikat masuk mengunjungi ahli syurga daripada semua pintu.
Kita tahu pintu syurga ni ada samanya, ada 8 pintu. Malaikat masuk sambil mengucapkan Assalamualaikum. Bergembiralah kamu, selamat sejahteralah kamu, sentiasa dalam pemeliharaan Allah kamu. Dan ayat yang lain Allah berfirman, wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama, dan malaikat sentiasa mengucapkan ucapan tahiyah, ucapan selamat dan ucapan kesejahteraan. Dalam ayat yang lain, malaikat berkata pada ahli syurga, salamun qawlan min rabbir rahim, sejahtera perkataan daripada Tuhanmu yang Maha Penyayang. Dan ayat yang lain Allah menceritakan, da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Ini semua ucapan-ucapan doa-doa para malaikat dan juga doa orang-orang beriman dalam syurga. Orang beriman dalam syurga akan berkata, da'wahum, doa mereka, subhanakallahumma, maha suci Allah, maha sucimu ya Allah, wa tahiyyatuhum fiha salam, dan ucapan sesama mereka ialah salam, yakni assalamualaikum, wa akhiru da'wahum, dan akhir ucapan mereka, waktu mereka bertemu mereka beri salam, akhir ucapan mereka sentiasa menyebut yang dari syurga, alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini ungkapan yang paling manis dalam nikmat syurga. Itu pertama salam, yang kedua alhamdulillah. Sesudah Allah Ta'ala menceritakan ahli syurga dan ahli neraka, maka Allah pun beritahu sebab apa ahli syurga masuk syurga, ahli neraka masuk neraka. Ia berkait dengan satu kalimah. Kalimah yang baik dan kalimah yang tidak baik. Adapun kalimah yang baik, yang kalimah tauhid, Allah menyebut, alam tarakai, tidakkah kau melihat, kaifa, bagaimana, daraballahu masala, Allah beri satu contoh. Kalimatan tayyibah, kalimah yang baik itu, yakni la ilaha illallah. Kalimah iman kepada Allah, iman kepada Rasul. Kasyajaratin tayyibah, seperti pokok yang baik. Asluha, akarnya, sabitun, kukuh menunjang bumi. Wa far'uha, dahan-dahan dan cabang-cabangnya, fis sama, sentiasa meninggi ke langit. Tu'ti, memberikan, ukulaha, buah-buahannya. Kullahin, setiap ketika, setiap tahun, bi'izni rabbiha, dengan izin Tuhannya. Wa yadribullahu al-amthal, dan demikian Allah memberi banyak perumpamaan. Ini satu perumpamaan. Banyak lagi perumpamaan. Linnas, pada manusia seluruhnya, la'allahum yatadhakkarun, supaya mereka fikir. Supaya mereka tadabbur. Tentu kalau kita buka Al-Quran, beratus amthal. Apa itu amthal? Perbandingan dan contoh. Yang Allah suruh kita gunakan. Gunakan, kita fikir betul-betul. Wa imam orang beriman untuk kukuhkan lagi iman, atau orang kufur, orang kafir untuk mendapat petunjuk. Sebagaimana kita dah baca banyak perumpamaan seperti buih dan sebagainya, maka kata Allah, perumpamaan itu untuk kita fikir. Antara pokok yang kukuh akarnya dan dahan-dahannya subur menuju menaik ke langit yang sentiasa berbuah. Pokok mana yang lebih baik berbanding pokok yang buruk? Kata Allah, wa masalu kalimatin khabisatin, dan bandingan perumpamaan kalimah yang buruk, yakni kalimah kufur, menolak kebenaran, kalimah yang menolak kerasulan, menolak apa sahaja yang datang daripada Allah Ta'ala. Kasyajaratin khabithah, seperti pokok yang buruk. Kasyajaratin khabisatin ijtuthat, seperti pokok yang buruk, ijtuthat min fawqil ard, yang rosak semua, yang tidak ranting-rantingnya, yang rosak ranting-rantingnya, malaha min qarar, dan tak ada akarnya. Ini jenis pokok menjala yang akar tak kuat, yang dahan-dahannya pun tak naik ke langit. Ini jenis pokok hanzalah, atau kita sebut sebagai pokok empedu. Yang digambarkan oleh Allah, kalimah kufur ini sebagai pokok hanzal. Pokok hanzal ni pokok empedu, yang pahit, yang cuma kita kata melengkar atas bumi. Akar tak ada, akar pun atas-atas dia. Dan pucuknya pun tak naik tinggi. Dan dia pun tak ada buah, melainkan pahit. Jadi pokok tu pokok pahit. Macam kita tengok pokok-pokok menjala kat laut yang sifatnya dia batang kali ke apa, kita sebut pokok pahit, empedu. Dia panggil hamzah ataupun hamzalah, pokok empedu. Yang memang pahit. Yang dia ni tak ada akar, jenis tai kangkung macam tu, tak ada akar. Yang rapuh, malah min qara, senang cabut. Senang je cabut, senang nak retus dia. Dan tiada dia cabang-cabangnya.
dan tiada buahnya. Dengan keadaan pokok itu sendiri buruk. Kasyajaratin khabithah. Macam pokok buruk, tak boleh makan. Dah lah tak boleh makan, kerana gambaran buruk, bukan pahitnya pula bila dirasanya. Buruk pandangannya. Kemudian kata Allah tentang kalimah buruk ini. Ujutussat min fawqil ard ma laha min qarar. Yang kita dah sebut tadi, ujutussat artinya tidak ada cabang-cabangnya dan tiada akarnya. Kemudian Allah mengatakan, yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah meneguhkan orang beriman dengan kalimah yang diperumpamakan pokok yang baik tadi, itu kalimah yang sabit, yang kuat, itu ungkapan la ilaha illallah dalam kehidupan mereka di dunia dan di hari akhirat kelak. Dan Allah menyesatkan orang-orang yang zalim dan Allah melakukan apa yang dikehendaki. Kata ulama, pokok yang dimaksudkan bila Allah menyebut 4 sifat pokok tadi. Yang pertama, pokok tadi pandangannya lawa. Yang Allah sebut kasyajaratin, sebagaimana pokok tadi, syajaratin tayyibah, pokok baik. Tengok pun dah lawa pokok tadi. Manzar dia, syakal dia, bau dia, buahnya pun cantik, tandang-tandangnya, buahnya juga cantik. Kemudian yang kedua Allah sebut sifatnya, akarnya kuat. Tak mudah tercabut, tak mudah tumbang. Yang ketiga Allah cerita bagaimana cantik dia punya dahan-dahan dia. Cantik dia punya pelepah-pelepahnya. Yang padanya segala keindahannya. Dan yang keempat Allah sebut sifatnya berbuah setiap tahun. Pokok yang dimaksudkan ialah pokok kurma. Dalam hadis Nabi sebut, akhbiruni an syajaratin tushbihur rajulal muslim. Rasulullah duduk dengan sahabat, Nabi kata, Nabi buat satu teka-teki. Nabi kata, beritahu pada aku, satu pokok dia sama macam orang Islam. Perumpamaan pokok tadi sama macam orang Islam. La yatahatu waraquha saifan wala syita'a. Yang daunnya tak pernah gugur. Pokok ni daunnya tak pernah jatuh. Sama ada musim panas atau musim sejuk. Wa tu'ti ukuluha kullahin bi'izni rabbiha. Dan sentiasa berbuah pokok ni. Setiap tahun mesti berbuah. Berkata Ibnu Umar, waktu tu Ibnu Umar tu muda. Dia kata, aku tahu jawapan dia. Nakhlah. Nakhlatun kurma. Nakhlah. Takut ada nak bagi nama syarikat Nakhlah. Ini Arab ni. Melayunya pokok kurma lah. Nakhlatun, pokok kurma. Tapi ra'aitu Abu Bakr wa Umar la yatakallaman. Tapi aku tengok Abu Bakar Umar diam tak jawab. Macam tak tahu je. Maka aku tak naklah malukan dia. Sebab ni orang tua. Ya, orang tua hormat. Ia satu bab yang disebut oleh ulama hadis tentang orang muda hormat orang tua. Jangan bercakap lebih pada orang tua. Maknanya kalaupun dia tahu, jangan dijawab depan orang tua. Nanti malu orang tua. Mau tak tidur malam, naik darah dia. Ini bab ni sebut tentang beradab depan orang tua. Kalau orang tua tak tahu, kita tak tunjuk tahu. Kemudian, fakaritu an atakallam. Aku pun tak nak cakap. Sebab dua-dua orang utai ni tak cakap. Falamma lam yaqulu syai'a, bila semua terdiam tak dapat jawab, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi jawab, "Ya nakhlah." Dia adalah kurma. Nabi SAW bila berteka, Nabi banyak teka-teki Rasulullah SAW. Mungkin ada orang rajin-rajin boleh tulis buku teka-teki Rasulullah. Tapi Nabi tak teka-teki yang cara-cara yang tak, kita kata cara Rasulullah teka-teki ni mudah. Dan teka-teki Rasulullah ni beri manfaat supaya kita berfikir. Dan Nabi pun tak adalah jawapannya tahun depan Tension kawan tu. Jawapan tahun depan. Kalau 31 Disember tak apalah, sehari je. Tapi kalau Januari kata jawapan tahun depan, tension, Rasulullah jawab terus. Ataupun kalau Rasulullah tak jawab terus, kadang-kadang Nabi tunggu mereka berfikir sehingga sampai waktu, Nabi pun akan jawab. Tapi tak tunggu lama. Lalu kata Umar Al-Khattab, bila kata Abdullah bin Umar, wahai ayah, saya tahu jawapan dia. Lalu kata Umar, kenapa tak jawab? Bila orang tua-tua tak jawab, malu. Takut mereka malu. Lalu kata Umar Al-Khattab, kalau kamu jawab, jadi kebanggaan bapakmu. Ya anak cerdik ikut siapa? Ikut bapak lah. Kan macam tu, kebanggaan bapamu. Kata Umar Al-Khattab, kenapa tak jawab? Kalau kamu jawab, kamu jadi kebanggaan bapamu. Dan kita kan seronok kalau anak kita boleh jawab. Kita pun main kening tengok bapak dia siapa. Padahal tak tahu juga. Tapi itu secara fitrah, artinya tak salah.
Bapak-bapak nak berbangga dengan anak-anak tak salah. Bukan bangga dengan mengecilkan orang lain, tidak. Sebagai satu nikmat Allah berikan kepada kita. Kemudian Allah Ta'ala menyebut tentang pokok yang buruk yang punya 3 sifat. Yang bila makannya tak sedap dan akalnya tidak kuat dan juga dia tidak mempunyai cabang yang kita katakan yang baik. Maka 3 sifat ini ialah pokok hanzalah ataupun kita sebut sebagai pokok hempedu yang menggambarkan sifat kekufuran. Kekufuran tidak akan kekal, tidak akan tetap. Dan Allah Ta'ala menjanjikan orang-orang beriman dia akan dapat kalimah. Bila dia berpegang dengan kalimah tauhid, Allah akan jadikan ia kebanggaannya di dunia dan di akhirat. Dalam satu hadis, Nabi bersabda, Al-Muslim iza su'ila fil qabri syahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Fadhalika qawluhu yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Orang beriman nanti bila datang dan bila berada dalam kubur. Dan mereka ditanya, lalu mereka akan berkata, kami menyaksikan tidak ada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad itu pesuruh Allah. Itulah yang dimaksudkan dengan firman Allah, yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah akan menetapkan jawapan orang beriman dengan ucapan yang benar, iaitu ucapan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dalam kehidupan dunia, yakni di azab kubur dan juga pada hari akhirat kelak. Adapun kalau orang kafir, maka mereka tidak tahu menjawabnya. Mereka tak tahu menjawabnya, mereka tak mampu menjawabnya kerana Allah Ta'ala tidak mengukuhkan mereka dengan kalimah itu. Dan kerana mereka menolaknya, dan kerana mereka membangkangnya dan mereka memusuhi pada Nabi dan Rasulnya. Demikian Allah beri perumpamaan. Allah cerita tentang ahli neraka dan dialognya. Kemudian Allah cerita tentang ahli syurga dan sifat-sifatnya. Kemudian Allah menyebut kenapa mereka ataupun apakah sebab kekufuran mereka ataupun apakah sebab mereka masuk neraka. Kerana kalimah buruk mereka, yang kufur. Dan apakah perbandingan kalimah buruk itu di dunia? Dan kenapakah yang ini masuk syurga? Kerana kalimah yang baik. Apakah perbandingannya di dunia? Kemudian Allah menetapkan kalimah yang baik itu terus menjadi kebanggaan orang beriman sehinggalah mereka berada dalam kubur, sehinggalah mereka dibangkitkan kembali di alam akhirat kelak. Itulah kalimah yang akan dikukuhkan dalam hati mereka, dalam lidah pada lidah mereka untuk terus menjawab dengan penuh kemuliaan sebagai orang yang benar-benar beriman pada Allah dan Rasulnya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.